Satu. Oke, okay, next. Dua. Oke. Okay. Tiga. Mm-mm. Empat. Mm-mm. Lima. Mm-mm. Enam. Mm-mm. Tujuh. Mm-mm. Delapan. Mm-mm. Sembilan. Mm-mm. Sepuluh. Oke. Okay. Ulang dulu bahasa Inggrisnya lagi. Bahasa Inggrisnya lagi. One. Mulai dari one. Eh, tunjuk, ditunjuk. One. One. Two. Two. Three. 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 And then. Lanjut. Three. Mm-mm. Lanjut. Four. Four. Five. Five. Six. Six. Seven. Seven. Eight. Eight. Nine. Nine. Ten. Ten. Okay.